Sungai Macan. Nah, dito. Mali, Mit. Ya, tidur. Dito. Nah, mali. Dilek dekat kat nyari. Tutup je. Aku ni jalan dekat lagi dah. Ya, seberai. Ambil ke yang tau. Tutup kau. Tutup je lah. Tutup je? Kita lalu mula kelindah. Kau-kau. Bikin lah jadi bisa lindah ke. Tutup je lagi. Tengok lah kemarin. Mana kat atas kin lo? Ni ni dah. Nak tutup je. Hah? Tutup je? Kereta dah. Oh, kereta ni tutup je. Apa mana? Ikan ke duit dulu lau. Hai sayang. Oh, ini Tino. Anak baru. Oh, ini suai. Kami tak lama nak kita jangan lama dekat. Hai sayang. Ya.
Ni Leo. Oh, no. Ya. Slow, slow ge. Slow kita kata ge ja. Ya, mak, ya kita banyak banyak. Kapan yang mana? Mana tau? Mana? Dah mana? Entah dah mana? Alu sekali dah. Apa lagi? Ah? Ya, jauh ke mana? Kurus lau. Hello sayang. Hey, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Boleh ninja si kau dah. Ni to tadi dah. Ni dia mah. Mai nyepi ah. Oh, pai ti to nyepi apa Leo. Ya. Ya. Ah, ni gue. Ni nak ambil Leo. Ya, kan. Dia nanak wei. Ni sudah nanak wei. Boleh si kau baru. Gambar. Okay, cake. Okay, dah. Kamu yang bayar, nyapai tukai kamu. Mai. Gambar lo ah. Lari, lari, caw, caw. Naya kena mana? Jadi naya tukai lari. Boleh kita gak ke nyapai nak? Okay. Okay. Iya buainya lagi.